Hai, Assalamualaikum. Kembali lagi dalam YouTube channel Galeri Diraja Tuanku Ja'afar. Saya Sheera. Saya Athirah. Dan hari ini kita orang nak buat food review tentang makanan yang berada di famous dish yang berada di Galeri Tuanku Ja'afar. So makanan yang pertama ialah Kita ada mi Jawa yang dibeli daripada penghulu cantik. Kita ada juga lauk pauk yang kita beli daripada kedai nelayan. Daging salai. Yang ini asam pedas ikan pari dan juga sayur campur. Yang seterusnya makanan untuk manis-manis mulut, kita ada juga beli cendol yang daripada kedai Haji Sharif. Makan dulu mi Jawa penghulu cantik. kau ada pekat, okey? Tengok. Dia ada juga bagi sos dia. Untuk pekatkan lagi kuah dia. So memang semua orang akan makan dengan paste ni lah. Okay, so first makanan yang saya nak cuba ialah mi Jawa Mak Siti. Okay, kita orang order mi Jawa daging. Lain daripada daging, korang boleh juga order mi Jawa ayam. So, untuk tambahkan lagi sedap, kita kena letak paste ni untuk bagi lagi pekat. So, let's try. Untuk harga pula RM7, sangat berpatutan sebab ni boleh makan untuk 2 orang. So, let's try punya kuah dulu, okay? Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Ini untuk orang yang tak makan pedas pun boleh makan. Sebab saya sendiri tak makan pedas. So ini boleh. Kita tambah pula dengan dia punya paste. Nampak tak? Dia punya kuah lagi pekat. Nak try dengan mi dia pula. Jangan lupa letak daging dia, okay? Sedap. Sebelum tu, saya ada perah dengan limau. So nak bagi rasa masam-masam dia, untuk balancekan rasa dia. So kena perah limau. Dah kacau dah. Berpeluh. Rasa mi Jawa, Athirah pula rasa mi Jawa ni. Athirah pun tak pernah juga makan mi Jawa. Macam mana rasa dia? Mana daging dia? Sedap juga. Mi Jawa ni famous juga dekat Penghulu Cantik kan. Nama kedai tu mi Jawa Mak Siti. Mak Siti. Macam Kalau nak cara nak buat mi Jawa ni kita tak tahulah. Tapi sedap. Banyak juga benda. Kat sini tu pun ada juga nasi panas, lauk campur tu macam. Dekat kedai Mak Siti pun ada juga jual nasi lemak. Tapi ini memang Ini yang macam famous lah. famous, betul. Paling terkenal. Dan Mak Siti juga dia tak ada. Dia bukan je ada dekat Penghulu Cantik je, dia ada dekat Temiang. Oh ya ke? Ya, Temiang. Dekat Temiang itu adalah kedai pertama, kalau tak silap saya lah, itu oleh Mak Siti sendiri. Yang ini sekarang di Penghulu Cantik adalah kedai anak dia. Memang macam-macam lah makanan yang Mak Siti jual daripada dulu lagi. Sedap. Jangan lupa untuk datang dan cuba. Macam biasa juga, tak boleh nak dine in.
kita kena bungkus dia. Okay, tadi kita dah makan mi Jawa Mak Siti kan. So lepas ni sekarang kita nak try main dish dia, menu utama. Yang pertama ialah masak lemak salai yang berharga RM12. So asam pedas ikan pari ni RM7 dan sayur campur ni RM3. Sorry. Dan jangan lupa Sambal belacan. untuk lagi kick lagi, okay? So let's try. Kita ambil makan. So nak lagi kek, kena makan dengan apa? Sambal belacan. Tidak berpedas, kita suruh Athirah yang tidur. Tak makan tu? Tidak berpedas, Athirah. Cuba kat situ ada juga sambal tempoyak kan? Tempoyak, cencaluk, macam-macam. Memang masakan Melayu lah. Campur dia. Sayur campur saya lagi sedap. Sambal belacan dia sedap. Sedap sangat. Pedas sama. Pedas dia boleh lah. Untuk orang Negeri Sembilan lepas tak? Kurang sikit lah. Kira orang Negeri Sembilan. So memang sedap. Pedas pun boleh juga lah, boleh tahan pedas dia. Tak adalah pedas sangat. Tak adalah yang biasa-biasa sangat. Memang sedap. Memang kita rasa orang Negeri Sembilan lah ni. Lepas lah dia? Lepas. Lulus. Okay, sekarang saya nak cuba lauk yang seterusnya, iaitu asam pedas ikan pari. Harga dia pun sangat juga berpatutan, RM7. Cuba korang tengok ni, portion dia macam ni. Untuk 2 orang ni. RM7 ni harga untuk seorang makan kan? Memang berbaloi lah. Kira tak pernah makan ikan pari ni. So sama-sama lah kita. Okay, sekarang kita nak rasa ikan pari asam pedas ni. Rasalah okay, sedap ke tak? Asam pedas dia pun sedap. Ada rasa masam-masam sikit. Pedas dia tak rasa sangat. Boleh lah makan. Makan nak cuba. Tu nak cuba. Kita tengok boleh compete tak dengan orang Johor dengan Melaka. Ikan dia untuk RM7 ni memang berbaloi lah sebab Besar. Dah boleh makan untuk 2 orang. Semua lauk dia portion banyak-banyak. So boleh makan untuk 2 orang. Dia kalau dah makan masak lemak dari salai ni, takkan kalau tak tambah nasi je. Nak tambah ke? Ni walaupun nasi aku tak ada tadi, saya tetap nak tambah lagi.
RM15 untuk 2 orang makan. Sebenarnya tadi ditunjuk tu untuk seorang makan, tapi kita share pun cukup je. Betul? Sangat-sangat panas. Jemput datang. Jangan lupa cuba. Jemput datang di restoran nelayan Negeri Sembilan. Alhamdulillah. Terlupa. Ini ada makanan apa ni? Sambal bacang. Lagi sedap. Kan ikut. Sedap banget. Bukan saya. Makan. Oh, ini potong-potong tunggu eh. Siapa tu? Sampai dah 6 bulan lagi. Sekarang ni kan ramai mesti orang tanya kan kenapa kita orang makan bungkus kat sini kat galeri kan. Sekarang kan PKP, waktu PKP tak boleh nak dine in, so semua bungkus. Case 9. So kita tak dapat nak tunjuk korang Tempat dia tempat kan. kedai makan ni. Tapi tak apa, yang penting korang tengok lauk dia. Ada colour kuning, colour merah. Semua sedap. Aku tadi semua sedap tau. Tapi sebab memang betul-betul sedap. Sumber dia pun sedap juga. Di antara tiga ni, mana Kira punya favourite? Ni dengan daging lemak dengan apa nama ni? Belacan. Sama belacan. So combination dua ni memang kick lah kan? Angin. Ringus aku makan lah. Pedas tak? Ni yang pedas. Dia pedas tapi sedap. Tu muka dah gatal-gatal lah. Sambal belacan. Dapat makan belacan tak? Sedap. Oh. Saya nak datang lauk. Tak tambah nasi ke? Enak. Banyak pula kan. So pesanan kita orang untuk warga Malaysia, terutama sekalinya orang Seremban, jangan lupa follow SOP sebab kita je boleh jaga diri kita, okey? So jangan keluar rumah kalau tak ada kepentingan. Sebab kes sekarang kita tengok makin naik kan. So kena sedarlah, kena aware dengan keadaan sekarang. Betul tak Dira? Betul. Sebab sekarang pun dah banyak variant ni semua kan. Ada yang tak tunjukkan simptom pun boleh dapat benda lah tu. So hati-hati. Terutamanya orang yang senang kena dapat penyakit tu lah. Macam orang warga emas, kanak-kanak. Sendiri kena ingatkan diri sendiri supaya jaga diri. Betul. Dan untuk galeri sekarang ni, kita orang tutup buat sementara waktu sepanjang tempoh PKP. Tapi kita pun tak tahu PKP sampai bila kan. So sampai ada notis yang baru lah. Dan kita orang akan update di social media kita orang seperti biasa. Okay? Okay, untuk last kali mestilah ada mencuci mulut kan. Okay, sekarang kita nak cuba cendol yang kita beli daripada Haji Sharif. Yang ini kita orang beli cendol biasa. Kat situ ada banyak lagi jenis cendol, macam cendol pulut ke, kacang dengan jagung. Kat situ pun ada jual rojak juga tau. Tapi kita orang tak punya lah sebab macam dah banyak kan makan. So jom kita cuba. Sedap. Ni kurang manis tau.
Kalau siapa yang macam tak suka manis sangat, sesuai lah. Itu pula sangat-sangat berpatutan. Okay, ni RM2.50. Disebabkan bungkus RM2.50 lah. Kalau macam makan kat sana RM2 je. Tapi disebabkan sekarang kan PKP, kita tak boleh nak dine in, so RM2.50. Sangat berbaloi, nampak tak? Penuh satu mangkuk ni RM2.50 je. So boleh lah. Kat situ pun ada juga ABC. So jangan lupa datang dan cuba. Okay. Sedap cendol ni. Yang juling nanti saya makan. Cendol dia sedap. Dan apa yang saya tahu, dia tak guna gula Melaka yang biasa tau. Dia guna gula anau dia sebab. Anau ke apa tak, gula tu boleh dapat di Kuala Bilah. Ada juga di New Zealand. So lepas PKP kena ramai-ramai datang cuba makanan yang kita orang try tadi, okey? Hai, kenyangnya lah perut. Kenyang perut, senang hati tau orang kata. So Athirah, macam mana dengan makanan yang kita cuba tadi? Semua makanan sedap sangat. So Yang paling 5 bintang. So yang paling favourite tadilah gulai lemak daging salai dengan sambal belacan. Kalau Akak pun suka gulai lemak tu. Tapi sedikit information yang best untuk makanan kita orang bagi tadi tu, untuk orang warga Seremban, korang boleh juga pergi dekat Bandar GrabFood untuk dapatkan makanan tu lah, supaya tak payah nak keluar rumah sebab kita KP ni kan. So boleh guna GrabFood dan Foodpanda untuk semua makanan yang kita orang cuba tadi. Jangan lupa subscribe, like dan share video ni kat orang lain untuk tahu lagi makanan-makanan Negeri Sembilan yang ada kat Negeri Sembilan. Dan jangan lupa juga follow media sosial kita orang untuk apa-apa update yang menarik. So kita akan post time to time dekat social media kita orang, okay? Bye, jumpa lagi. Bye. Jangan lupa jaga SOP. Okay.